Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Raditu billahi rabban min islami dina bi Muhammadin nabiyyi wa rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma anta rabbuna wa rabbuhu wa kulluhu wa qulubuna biyadika fa innama taqlubu anta. Allahumma ighfirna wa lahum, Allahumma ighfirna wa lahum, Allahumma ighfirna wa lahum, Rabbi zidna ilma walhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala jalla wa ala, Tuhan sekalian alam, menjadikan, menciptakan. InsyaAllah bab 81 daripada kitab Tamyul Ghafilin Abu Lays As-Samarqandi, doa yang mustajab. Doa cari kan? Sudah, doa mustajab. InsyaAllah doa yang mustajab. Qala mu'alif rahimahullahu ta'ala, Abu Lays As-Samarqandi meriwayatkan dengan sanadnya dari Abdullah bin Abi Aufa radhiyallahu anhu berkata, seorang badui datang kepada Nabi SAW dan berkata, Ya Nabiullah, Ya Nabi Allah, ajarkan kepadaku suatu yang cukup bagiku. Maknanya cukup untuk diri dia, sah untuk baginya kemampuannya. Kemampuan bagi orang Arab Badui tadi itu, lelaki Badui. Kerana aku tidak hafal sedikit pun dari Al-Quran. Jadi selalunya kita lihat sahabat-sahabat Nabi SAW, apa tu, orang-orang yang datang dari jauh berjumpa dengan Nabi SAW memohon nasihat. Dan pastinya Nabi akan beri nasihat sesuai dengan orang itu. Bukan semua nasihat sama. Kalau Nabi kata perbanyakkan zikir, semua orang datang banyak zikir. Tidak. Ada sahabat yang datang, Nabi tanya apa dia. Dia bertanya apa amalan yang baik. Sebarkan salam. Ada yang datang kata perbanyakkan sedekah. Ada yang datang perbanyakkan solat sunat. Ada yang datang suruh dia berbakti pada mak ayah. Dia banyak sangat. Banyak yang Nabi tengok. Di antara kaedah yang disusun, bagaimana kita memberi nasihat atau memberikan pandangan, lihat orang tu macam mana. Jadi kita kena mengenali orang tu macam mana. Kita kena tahu sifat orang itu, bagaimana kemampuan dia, keadaan dia. Ini maknanya salah satu cara kita melihat dan berikan nasihat atau pandangan. Itu juga dengan anak-anak. Yang nombor satu tak sama nasihat kita dengan nombor dua. Dia berbeza-beza secara khususiah kepadanya. Adapun umum itu kadang-kadang itu ada yang sama. Solat fardu sama lah semua. Tapi kaedah benda-benda yang khusus ini dia berbeza-beza. Sebab tu para guru dia beza, anak murid dia yang ini suruh buat yang ini, lain-lain perangai. Itu. Di Nabi ni datang Arab Badui tanya, ya Rasulullah, aku ni baca Quran pun tak pandai, hafal Quran pun tak ada, sikit pun tak hafal. Dia tak hafal Quran pun. Maka dia minta dengan Nabi, cuba bagi aku nasihat satu benda yang boleh aku mampu buat. Jadi kita kena tengok apa kemampuan kita. Jadi orang-orang alim ni, orang soleh dia kenal. Orang yang diberikan ma'unah, karamah ni dia tahu. Ini apa kemampuan yang dia boleh buat. Lalu Nabi sebut kepada sahabat tadi itu. Qala Nabi SAW, Kul subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Nabi suruh kata apa? Nabi kata apa? Kul, bacalah. Jangan kul, bacalah. Bacalah apa? Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Baca zikir yang lalu kita baca. Ini yang Nabi berikan kepada Arab Badui itu. Sambil dihitungkan pada jari 5. 5. Maka pergilah ia. Nabi kata sambil dihitung dengan jari 5 Nabi tunjuk. Maka pergilah dia, iaitu Arab Badui tadi. Lalu kembali dan berkata, itu semua pujian-pujian untuk Tuhan. Maka yang manakah untukku? Ini. Lalu pergi, lepas tu dia patah balik. Yang tu semua untuk puji-puji kepada Allah Subhanahu Wa Taala, untuk Tuhan. Untuk diri aku apa dia Rasulullah? Lalu Nabi sebut apa? Kul
Allahumma ghfirli warhamni wahdini warzuqni wa'afini. Ya Allah, ampunkan aku dan rahmatilah aku dan tunjukilah aku dan berikan rezeki padaku dan sembuhkan, selamatkan aku, wa'afini, sembuhkan. Jadi ini doa yang diberikan. Juga sambil dihitung pada jari-jarinya yang 5. Mana baca 5 kali, hitung. 1, 2, 3, 4, 5. Doa ini dibacakan. Allahumma ghfirli warhamni wahdini warzuqni wa'afini. Baca 5 hari, sehari 5 kali kan. Lepas solat baca. Ini doa dimustajabkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang sakit dia sihat, yang miskin dia cukup kan. Bukan kaya, cukup kan. Kaya pun tak ada guna pakai, juga ada duit tapi tak boleh guna. Dia cukup semua, selesa, boleh pakai, boleh keadaan apa semua, bukan banyak duit. Itu. Yang dia ada dosa, Allah ampunkan. Yang kita ni keadaan tak tahu punca, Allah tunjukkan. Itu wahdini, Allah berikan petunjuk, hidayah. Hidayah Allah ni dibagi dalam keadaan apa jua keadaan yang kita perlukan. Yang susah, yang senang, yang perlu, tak perlu. Pastinya petunjuk Allah ni adalah yang terbaik. Sama ada kita suka atau tak suka, kita setuju tak setuju, itulah yang terbaik di sisi Allah dan terbaik untuk diri kita, kehidupan di dunia dan di akhirat. Jadi Allahumma gfirli warhamni wahdini warzuqni wa'afini. Itu kalau ramai, Allahumma gfir lana warhamna wahdina warzuqna wa'afina. Itu baca 5 kali. Kita baca. Kemudian dia pergi. Nabi SAW bersabda, lepas tu Badui tadi pun pergi, belum Nabi sebut, laqad mala'a rabbiyu yadaihi minal khair in huwa wafi bima qal. Sungguh-sungguh Badui itu telah memenuhi kedua tangannya dari kebaikan jika ia menepati ajaran itu. 5 tadi baca apa? Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahi aliyyil azim. 5 lagi baca apa? Allahumma gfirli wahdini, Allahumma gfirli warhamni wahdini warzuqni wa'afini. 5 tadi baca zikir ataupun pujian-pujian Allah. Puji kena lebih kepada Allah Subhanahu wa taala, dan 5 lagi doa. Jadi cukup 10. Jadi 5 ini cukup kalau kita amalkan, kemampuan kita cukup besar hitungannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Penuh tangan dia itu dengan kebaikan. Kalau hari itu kita baca pagi, petang kita baca, maknanya kebaikan yang penuh. Kebaikan apa? Hanya Allah saja yang tahu. Baik. Abu Lais berkata, Badui itu minta diajarkan suatu dalam bacaan sembahyang kerana ia belum mengetahui sedikit pun dari ayat Quran untuk dapat dibaca dalam sembahyang. Maka dianjurkan membaca kalimat-kalimat itu dahulu. Semoga dengan itu memadai dengan bacaan Al-Quran bagi orang yang belum mengetahui Al-Quran. Jadi Abu Lais dia syarahkan hadis ini, menyatakan Badui ini minta sebab dia baru masuk Islam, tak pandai baca Fatihah, tak pandai baca Quran. Jadi macam mana dia nak semayang? Jadi Nabi ajarlah dalam semayang, kat takbir, Fatihah tu ganti dengan Subhanallah. Sebab tu kita dalam solat boleh ganti. Bukan kita, orang yang tak erti, baru masuk semayang, baru masuk Islam, baru nak belajar semayang, Fatihah payah nak baca. Jadi yang mana mudah? Yang mudah baginya untuk dia baca. Jadi ayat apa yang mudah dia tahu, itu serahkan. Jadi Nabi ajar di sini Subhanallah. Itu sampailah habis tadi itu. Abu Lais meriwayatkan dengan sanad dari Usamah bin Abi bin As berkata, Atani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa bi waj'un kada an yuhlikani faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam imsahhu bi yaminika sab'a marrat wa qul a'udzu bi'izzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhazir. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang padaku. Jadi aku sakit dah hampir mati. Datang pada siapa tadi itu? Iaitu Usamah bin Abi al-As. Nabi pergi jumpa sebab dia dalam sakaratul maut, sakit. Maka Nabi SAW bersabda kepadaku, ucaplah sakitmu itu dengan tangan. Usaplah, kan ucap. Usaplah sakitmu itu dengan tangan kananmu sambil membaca. Sama mana sakit? Sakit pinggang, Nabi kata ambil tangan kanan, letak dekat mana sakit tadi tu. Sakit jantung, sakit buah pinggang, sakit paru-paru, sakit kepala, sakit apa saja sakit. Sakit lutut, apa saja. Kita baca. Nabi cakap apa?
Pegang tangan kanan, letak kat tempat sakit tu. Usap sakitmu itu dengan tangan kananmu sambil baca. Baca apa? A'udzu bi'izzatillah. Aku berlindung dengan kemuliaan Allah. Ingat, a'udzu billah, a'udzu bi'izzatillah. Aku berlindung dengan kemuliaan, kehebatan Allah Subhanahu wa taala. Wa qudratihi, wa qudratihi, kekuasaannya dan bahaya. Wa qudrah min syarri ma, daripada kejahatan, bahaya. Dari aku rasakan, aku khawatirkan, tadi sakit semua itu. Ajidu wa uhazir, maka saya kerjakan apa yang diajarkan oleh Nabi SAW itu, dan Allah menghilangkan apa yang aku rasakan sakit itu. Tadi sakit dalam keadaan yang teruk. Ceritanya ini, Usamah ni sakit dalam keadaan yang teruk, sakitnya macam hampir mati dah. Jadi Nabi ajar ayat ini, a'udzu bi'izzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhazir. Jadi maknanya apa yang kita rasa, apa yang ku khawatirkan, maka selamat. Dibaca dengan yakin, yakin kepada Allah Subhanahu wa taala. Satunya. Apa-apa sakitlah. Kalau orang lain sakit pun kita tolong bacakan untuk dia pun boleh. Apa saja jenis penyakit. Tak kisah sakit apa pun, sakit besar, sakit kecil, semua sekali. Abu Lais meriwayatkan dengan sanadnya dari Atha berkata, siapa yang sembahyang 12 rakaat, dia sembahyang 12 rakaat dan tidak diikuti dengan bicara, pas sembahyang bagi salam bangun, pas sembahyang bagi salam bangun, pas sembahyang bagi salam dia bangun, 12 rakaat, tak bercakap dengan siapa pun. Solat sunat mutlak ke, solat sunat apa-apa sajalah, dan tidak diikuti dengan bicara, bercakap. Kemudian sudah selesai 12 rakaat, lalu membaca Fatihah 7 kali. Lebih saja dia baca, dia habis 12 rakaat, solat sunat mutlak, lepas tu dia baca 7 kali suratul Fatihah. Dan ayat kursi 7 kali. Amalan lepas solat kalau nak amal. Lalu membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wal hamdu yuhyi wa yumiit hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir 10 kali. Baca 10 kali. Ini yang kita buat amalan lepas solat. Kemudian sujud dan membaca. Lepas tu dia sujud dan dia baca pula. Allahumma inni as'aluka bima'akidi izzi min arshika wa muntaha rahmati min kitabika wa bismika azim wa jaddika a'la wa kalimatik tammas summa da'astajibu lahu. Dibaca doa itu. Kemudian ia minta apa yang ia hajatkan. Habis baca doa tu, maka hajat minta apa-apa saja. Sujud tadi tu, kita baca apa? Lepas baca ayat kursi, baca Fatihah 7 kali, ayat kursi 7 kali, dan kita sujud. Dan kita baca apa tadi doanya itu. Allahumma inni as'aluka bima'akidi izzi min arshika wa muntaha rahmah min kitabika wa mismika azim wa jaddika ala wa kalimatika tammah. Lepas itu hajatlah. Permintaan nescaya Allah hajatkan, Allah tunaikan hajat itu. Maimunah binti Sa'ad, pelayan Nabi SAW berkata, Maimunah ini pelayan Nabi SAW. Nabi SAW mendapatkan Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu, putra raja Parsi, sedang berdoa sudah sembahyang. Maka Nabi SAW bersabda pada Salman, Nabi sebut kepada Salman, ya Salmanu alaka hajatun ila rabbik? Qala na'am ya Rasulullah. Qala faqaddimu baina yaday du'aika thana'a ala rabbika wasifhu kama wasafa nafsahu wasabbihu tasbihan wa tahmidan wa tahlilan. Faqala Salman, wa kaifa uqaddimu sana'an ya Rasulullah? Taqra'u Fatihatu salasa fa innaha sana'ullahu ta'ala. Qala fa kaifa aksifuh? Ya taqra'u suratu samadi salasan fa innaha sifatullahu wasafa nafsah.
Qala fa kaifa asabbih? Qala qul subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar summa tas'alu hajatak. Hai Salman, ini Nabi ajar kepada Salman solat hajat. Agar hendak minta hajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hai Salman, apakah anda ada hajat kepada Tuhanmu? Tengok duk doa sungguh. Duk berdoa. Jadi Maimunah ni pergi panggil apa dia, Maimunah binti Sa'id pelayan Nabi kan. Tu Nabi ada pelayan wanita kan. Dia pergi panggil, tengok Salman tengah duk doa panjang. Doa sungguh pada Allah. Lalu Nabi pun pergi kat dia, tanya, hai Salman, adakah anda ada hajat kepada Tuhanmu? Ada hajat sungguh, nampak apa doa sungguh ni, hajat kah? Jawab, ya Rasulullah, ada hajat. Maka Nabi sebut apa pada dia? Jika anda berhajat, maka dahulukan puji kepada Allah. Dan apa jua kita minta dengan Allah, puji pada dia. Puji kebesaran dia. Paling kurang puji apa? Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar wa la haula wa la quwata illa billahi aliyyil azim. Itu puji. Itu antara sifat. Kerana dalam solat kita puji Allah. Dua aja doa. Yang lain semua puji Allah Subhanahu wa taala. Start pada Fatihah tadi tu sampailah kita bagi salam, semua puji kepada Allah. Melainkan dua saja. Ihdinas siratal mustaqim. Allah apa rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fani. Dua antara dua sujud tadi tu. Itu doa. Dan sebagian sifatnya, sebagian menyifatkan dirinya, disebut sifat-sifat Allah, ya apa dia, Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Kudus, ya Salam, ya Muhaimin, ya Hayyun, ya Qayyum. Apa saja doa, apa sifat-sifat, ya Latif, ya Qahhar, ya Jabbar, ya Muntaqim. Itu sebut sifat-sifat Allah, nama-nama Allah tadi itu. Dan bacalah tasbih subhanallah. Bacalah tasbih, tahmid dan tahlil. Salman bertanya, bagaimana muji Tuhan ya Rasulullah? Bagaimana nak puji Tuhan? Jawab Nabi SAW, antara puji Tuhan itu membaca Fatihah 3 kali. Sebab dalam Fatihah itu puji Allah Subhanahu wa taala. Fatihah ini merangkumi semua ayat-ayat Quran. Namun ayat Quran yang lain perlu kepada Fatihah. Ini kehebatan suratul Fatihah. Maknanya ayat Quran ini yang lain daripada suratul Fatihah perlukan pada Fatihah. Namun Fatihah tidak perlukan pada ayat-ayat yang lain, kerana telah melengkapi begitu banyak sirah, kisah, cerita dalam suratul Fatihah. Itu huraian yang panjang. Di antara memuji Allah Subhanahu wa taala itu membaca Fatihah 3 kali. Baca Fatihah 3 kali. Itu maknanya kita berdoa, puji. Kemudian ni nak minta hajat dengan Allah ni. Tak semestinya solat sunat. Minta hajat dengan Allah ni, solat sunat tu perbuatan yang afdal. Tapi kalau kita berhajat, baca suratul Fatihah dekat mana-mana saja 3 kali. Maka itu pujian bagi Tuhan. Dan baca surah Qul Huwallahu Ahad 3 kali, maka itu sifat Allah. Qul Huwallahu Ahad, Allahus Samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sifat Allah Subhanahu wa taala yang melengkapi semuanya. Itu adalah kita menyebut sifat-sifat Allah. Jadi baca Fatihah 3 kali, baca surah Al-Ikhlas 3 kali, kemudian baca apa? Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Kemudian minta hajatmu. Itu mintalah hajat. 3 Fatihah, 3 surah Al-Ikhlas, lepas tu subhanallah tadi itu kita baca tasbih kepada Allah Subhanahu wa taala, maka mintalah hajat apa dengan Allah, Allah akan tunaikan. Tunai, pasti Allah akan tunaikan. Yakin terus, tidak ada ragu-ragu di situ. Yakin sungguh-sungguh kepada Allah Subhanahu wa taala. Minta saja dengan Allah. Nak jadi pandai, nak jadi cerdik, nak jadi manusia senang dunia akhirat, apa saja hajat yang kita perlukan. Anak cerdik, anak nak buat perisa ke, apa saja. Itu. Ini salah satu kafiatnya. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, Astaghfirullahal azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Siapa yang membaca Astaghfirullahal azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ini selalu kita baca lepas solat. 3 kali setiap selesai sembahyang. Ini Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud ni bukan calon-calon orang, sahabat Nabi dan juga anak yang Nabi yang dijaga oleh Nabi SAW waktu kecil. Bukan Nabi jaga adalah makna duduk dengan Nabi waktu kecil lagi. Duduk dalam lingkungan kehidupan dengan Nabi SAW. Yang ayah dia adalah daripada Mas'ud tadi tu. Orang panggil Ibnu Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud. Orang yang banyak menafsir mentakwil Quran seperti Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Jadi
Dia sebut apa? Siapa yang dak baca istighfar astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih 3 kali lepas sembahyang, maka Allah akan mengampunkan semua dosa-dosa yang miskin sebanyak buih di laut. Dosa-dosa kecilnya itu diampunkan oleh Allah, tapi kalau dia sungguh-sungguh beristighfar, minta ampun dosa-dosa besar, Allah ampunkan dosa besar. Kalau dosa besar ni perlu kepada 3 tadi tu, sungguh-sungguh bermohon ampun, sungguh-sungguh tak nak buat, berazam tak nak buat lagi dah, itu menyesal dengan dosa dia buat tu. Lepas solat kita istighfar sesungguh, bukan takat dosa kecil, dosa besar pun terampun. Dia buih di lautan, banyak buih di lautan ni, bukan sikit. Tak sempat nak kira, datang buih lain pula. Belum habis tengok, ada lagi kepala buih datang pula. Ini dia Allah ampunkan. Kita sebut buih di lautan ni memang takkan habis, sampai kesudah tak habis. Sebab habis saja datang pula di tengah laut tu, anak-anak buih dia, kepala buihnya, apa semua tu. Allah ampunkan semua. Maknanya infinity Allah akan ampunkan dosa kita. Sungguh-sungguh kita beristighfar. Lepas tu kita lepas solat baca istighfar 3 kali. Tak kira solat apa sekali pun, baca istighfar 3 kali. Bukan banyak 3 kali. Tapi beratnya sungguh berat. Sebab syaitan tak mahu kita berampun. Nak suruh kita banyak dosa. Dia syaitan ni buatlah kita susah nak baca. Padahal dah tu mudah. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih 3 kali pun tak apa dah. Tapi payah sangat. Bahasa payah. Kita senang ustaz, kita memanglah sebab awak jadi amalan. Itu kelebihan Allah. Awak duduk kat sini, duduk di tempat-tempat yang dah jadi amalan. Bila jadi amalan tu jadi kekal. Lepas tu syaitan sungguh-sungguh tak nak suruh datang. Kalau syaitan dia suruh datang lain pelik. Tu syaitan dia larang kita datang. Syaitan suruh buat itu, buat ini, apa semua. Sebab amalan. Mengaji astaghfirullahalazim ni pun cukup besar dari sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tak kira ilmu lain lagi. Amalan. Amalan harian itulah kehidupan kita. Amal dari biasa apa semua jadi mudah. Dalam lingkungan kehidupan kita seharian 5 kali kita minta ampun, Allah ampunkan dosa kita. Kalau sungguh-sungguh Allah ampunkan. Ini kebesaran orang yang duduk, yang ngaji, yang amal hari-hari. Itu Allah berikan kelebihan yang begitu besar. Ini apa yang kita nak? Nak dapat harta kan, nak dapat ampun Allah. Nak dapat kesenangan kan, nak dapat ampun Allah. Tidak lain tidak bukan nak keampunan Allah. Senang tak dapat ampun Allah pun susah. Orang kafir jelas-jelas dah masuk neraka. Minta taubat macam mana dengan Allah pun sekali, kalau dia kafir, dia tetap akan masuk neraka. Wajib dah masuk neraka sebab dia kafir. Orang kafir tak ada kompromi. Allah sebut neraka, Nabi sebut neraka. Dan kita tak ada hak untuk menyatakan dia tu akan masuk syurga, tidak. Kalau dia masuk Islam, itu hal lain. Yang sekarang ni asalkan nama orang kafir semua masuk neraka. Allah jelaskan begitu kepada kita. Abu Lais berkata, jika istighfar itu disertai dengan rasa menyesal dalam hati, maka benar-benar minta ampun dan pasti akan mendapat ampunan. Itu mana istighfar lepas solat itu sungguh-sungguh kita beristighfar sungguh-sungguh kepada Allah Subhanahu Wa Taala, minta ampun. Itu. Al-Hasan bin Ali radhiyallahu anhu berkata, saya dapat menjamin bagi orang yang membaca 20 ayat, ia akan selamat dari bahaya syaitan yang jahat, atau raja yang zalim, atau pencuri yang merompak, atau binatang yang buas yang bahaya itu. Ada 20 ayat. Apa dia 20 ayat itu? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khuzuhu sinatun wala naum lahu ma fis samawati wa ma fil ard man zal ladzi yashfa'u indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa' wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdzuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Inna rabbakumullahu allazi khalaqas samawati wal ard fi 6 ayyamin tsumma istawa 'alal 'arsy yughshil laili wan nahara yudlibuhu hashisan wasyamsa wal qamar wan nujum musakharati bi amrihi illa lahu khalqi wa amru tabarakallahu rabbu alamin. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'an inna rahmatan lillahi qaribun minal muhsinin. Wasafati safa wazajirati zajra fattaliyati zikra inna ilahakum liwahid rabbus samawati wal ard wa ma bainahuma wa rabbul masyarik inna zayyana as-samaa'a ad-dunya bizinah
الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلا ملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا ولا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران هو الذي لا إله إلا هو العالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم. Ayatul Kursi dan 3 ayat di surah Al-A'raf, iaitu daripada inna rabbakum Allahumma allazi, dan 10 ayat di surah Al-Syafat dari ayat pertama hingga ayat Shihabun Saqib, dan 3 ayat di surah Ar-Rahman dari ayat ya ma'syarul jin, dan 3 ayat terakhir dari surah Hash yang mula dengan hawalahul lazi hingga akhir surah di 20 ayat ni. Siapa yang baca 20 ayat ini, makanya pagi dan petang, setiap hari ke, dia baca selamat daripada syaitan yang jahat, raja yang zalim, pencuri, perompak, binatang buah. Dia nak masuk hutan ke, nak tinggalkan rumah ke, nak tinggalkan ladang ke, baca ayat ni. Ada arah kiblat, ada arah apa ni, ladang ke, tanaman ke, apa sajalah. Baca doa ni maka dihindari. Baca ayat-ayat ni. Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, seorang dari suku Aslam datang dan berkata, "Ya Rasulullah, saya tidak boleh tidur semalam." Maka ditanya oleh Nabi SAW, mengapa? Jawabnya, kerana disengat kala. Sahabat Nabi ini datang jumpa Nabi dari suku Aslam. Dia kata, ya Rasulullah, tak boleh tidur. Kenapa tak tidur? Kena sengat dengan kala jengking. Memanglah kalau kena sengat ni bisa, sakit. Dia masuk dalam darah tu, dia macam menyucuk darah kita tu, habis. Darah ni mengalir pula, datang pula, dia pusing satu badan. Kalau kita punya vitamin tak begitu kuat dan untuk merembeskan tenaga kita punya kuman-kuman kebaikan dalam badan ni, sel-sel baik dalam badan ni untuk lawan tadi, maka kita akan mudah demam, mudah sakit. Jadi nak lawan tu perlu kepada tidur. Tapi kita tak dapat nak tidur, maka sakit tu masih ada lagi. Sebab sel yang perlu rawat dia tu perlu ditidur. Dia sakit. Dia jumpa Nabi SAW. Maka Nabi bersabda, "Ama innaka law qulta hina amsayta a'udzu bikalimatillahi tammati kulliha min syarri ma khalaq lam yadurruka syai'un insyaallah ta'ala." Ingatlah sekiranya anda pada waktu petang itu membaca, aku berlindung. Baca apa? Tadi tu, a'udzu bikalimatillahi tammati kulliha min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Kulliha min syarri ma khalaq. Kita baca pagi dan petang. Kita baca waktu petang. Aku berlindung dengan kalimah Allah yang sempurna, semuanya dari bahaya yang telah dijadikan. Dan tidak ada satu yang dapat membahayakan padamu. Jadi maknanya, baca. Sebelum tidur kita baca. Nak buat kerja apa, masuk hutan kita baca, naik laut kita baca. Apa saja tempat yang kita berasa bahaya, yang memberikan mudarat pada kita baca. Dan insya-Allah tidak ada yang beri mudarat. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Ni yang Nabi baca di mana? Nabi baca di langit. Kan? Nabi baca di langit ketika mana Nabi nak naik selepas habis langit-langit dunia, nak naik ke langit yang 7 petala langit. Bila nak masuk saja langit itu, maka syaitan mai ganggu. Syaitan mai kacau. Iblis datang dengan pelbagai satu dengungan yang kuat hingga membingitkan telinga Nabi, dan datang dengan warna-warni yang begitu banyak nak ganggu supaya Nabi tak pergi. Supaya Nabi tak lepas pada situ.
Tapi akhirnya Nabi baca apa? A'udzu bikalimatillahi tammat min syarri ma khalaq. Maka berderailah, hancurlah bunyian dengung tadi tu, dan warna-warni tadi tu, syaitan yang menyerupai warna-warni tu habis hancur. Maka Nabi naik dengan keadaan yang selamat. Jadi kita baca ni selalu sebelum tidur, bangun tidur, mana-mana tempat tadi. Sa'id bin Al-Musayyab dari Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah mencari aku pada hari Jumaat, dan ketika selesai sembahyang aku datang kepadanya dan langsung ditanya, mengapakah aku tidak melihat kamu? Nabi tanya, aku tak nampak engkau wahai Muaz. Lalu jawab Muaz, aku ada hutang pada orang Yahudi, maka aku khawatir jika aku keluar akan ditahan olehnya sehingga tidak dapat pergi kepadamu. Tu Nabi kata, mana engkau ni tak nampak Jumaat hari ni. Dia kata dia ada hutang. Kalau aku keluar rumah nanti aku kena tahan dengan dia pula. Dia nyorok lah. Nabi SAW bersabda, hai Muaz, ya Muaz, ala a'allimuka. Maukah aku ajarkan kepadamu doa anta da'u bihi law kana 'alaika minad-din. Minad-daini kaza wa kaza la adatullahu 'alaika. Itu. Satu doa yang mana sekali doa itu kamu baca, saya Allah akan melansaikan hutang-hutangmu. Ada doa yang Nabi bagi pada Muaz. Ni kalau kau baca ni, habis lansai habis hutang-hutang. Itu. Apa kata Muaz? Qala bala, bahkan ya Rasulullah, bukankah kau nak, memang nak sungguh-sungguh. Bala ni maknanya sungguh-sungguh aku nak. Bahkan bukan takat tu, lebih dari tu aku nak kalau nak bagi. Itu. Siapa tak mau nak selesaikan hutang? Ya Rasulullah, Nabi bersabda, qala fad'u ba'da an taqra'u. Berdoalah selepas engkau membaca. Baca ni dulu. Mana-mana ada amalan awal tu berdoa. Ini orang panggil, maknanya kadang-kadang orang Melayu kita ni adalah ilmu hikmah. Ilmu hikmah ni kalau kena dengar kita ngaji, kita faham lah. Tak ngaji dia kata ni ilmu karamah. Ilmu hikmah, ilmu yang kita panggil luar biasa. Bukan luar biasa pun, sebab kita ni duduk zaman moden nampak pelik, nampak luar biasa. Tapi di sisi Islam ni, kita Nabi lama dah. Kita ni lama tak tengok. Dia berbeza, macam pelik. Macam kita buat lighter pun zaman dulu, pelik lah jadi dah. Orang tengok hal ni boleh keluar api dah, jadi sihir pula. Jadi Nabi kata banyak amalan yang disebut Nabi dan para ulama, ada amalan kemudian doa. Ada amalan kemudian doa. Itu kaedah yang selalu dibawa. Jadi inilah yang kita ambil. Nabi kata apa? Kalau kamu nak selesai hutang, baca buat amalan ni, maka kemudian berdoa. Apa dia? Qulillahumma malikal mulki tu'ti mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya wa tu'izzu man tasya wa tuzillu man tasya biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir tulijul lana fin nahari wa tulijun nahara fil lail wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasya bighairi hisab ya rahman ad-dunya wal akhirati rahimahuma tu'ti minhuma man tasya'u tamna'u minhuma man tasya'u farhamni rahmatan tughnini biha an rahmati man siwak. Dibaca doa yang tadi yang kita sebut. Berdoa. Baca yang kita sebut tadi itu, wahai zat Tuhan yang mengasihi dunia dan akhirat dan maha mengasihi keduanya, engkau memberikan keduanya kepada siapa yang engkau kehendaki dan menegah kepada siapa yang engkau kehendaki. Maka kasihanilah aku dengan rahmatmu, dengannya mencukupkan aku dari rahmat selain engkau. Dan doa ini jika dibaca oleh orang yang tertawan, pasti akan terlepas dari tawanannya. Ini baca untuk selesaikan hutang, tawanan, apa-apa saja. Jadi baca tadi tu yang dulu kita baca selepas solat, itu jadi wirid. Baca. Ini yang masukkan ulama sebagai wirid. Kemudian kita berdoa. Lepas tu kena wirid dulu, baru berdoa pada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dia mustajabkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa? Ini antara kaedah yang Nabi ajar kepada kita. Akhirnya Abu Umamah Al-Bahili radhiyallahu anhu berkata bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa yang baca di waktu pagi? Ni siapa yang selalu baca waktu pagi? Baca apa? Allahumma laka hamdu la ilaha illa
hamba-Mu. Aku percaya padamu dengan ikhlas untukmu agamaku. Saya berada di waktu pagi ini menurut perintah-Mu dan mengharap janji-Mu sekuat tenagaku. Saya taubat kepadamu dari kejahatan amalku. Saya minta ampun terhadap dosa-dosaku. Sungguh tidak dapat mengampunkan dosa kecuali Engkau, ya Allah. Maka bila mati pada hari itu, bila kita baca doa tadi itu, kita mati hari itu, maka masuk syurga dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Dan jika dibaca pada petang hari dan mati pada malam harinya, pasti masuk syurga. Baca petang dan mati lepas itu, masuk syurga. Hanya sahaja jika dibaca siang hari atau petang hari, harus dibaca dengan amsaitu. Di asbah tu, amsaitu kita dok baca di dalam maksurat kan. Kita baca amalan. Jadi Allah lindung kita daripada kematian yang mengerikan, kematian yang menakutkan. Allah matikan kita dalam keadaan yang baik, husnul khatimah, dan masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Aban bin Usman dari ayahnya berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa yang baca di waktu pagi, baca apa? Bismillahillazi la yadurru ma'asmi syai'un fi ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Ayat penggerak. Nama ayat ini adalah ayat penggerak. Bismillahillazi la yadurru ma'asmi syai'un fi ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Ini antara satu manfaatnya dengan nama Allah yang tidak akan bahaya pada sesuatu di langit dan di bumi bila sebut nama Allah, dan dialah yang Maha mendengar dan Maha mengetahui. Siapa duk baca, dan siapa yang baca di waktu petang tidak akan terkena balak bencana sehingga pagi. Siapa baca waktu pagi tidak akan terkena balak dan bahaya hingga waktu petang. Ini adalah kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Dan ketika Aban terkena penyakit angin ahmar, stroke, ditanya bagaimana hadis yang anda terangkan pada kami itu, jawabnya, demi Allah, saya tidak berdusta, tetapi kepada Allah mentakdirkan aku akan terkena penyakit angin ahmar ini, maka dilupakan tak ada doa itu. Angin ahmar, penyakit yang menyebabkan sebelah atau sebahagian anggota badan mati kerana tekanan darah tinggi atau angin. Mana dah stroke ni sebab antaranya otak kita tak masuk oksigen dengan sempurna, disekat. Sama ada darah beku ke apa, maka tidak boleh berfungsi. Ni otak, neuron tak boleh fungsi, mana tu badan kita tak boleh nak bergerak, sebelah kanan, sebelah kiri. Nah itu. Kalau belah kanan, belah kiri tak boleh bergerak, belah kiri, belah kanan tak boleh bergerak. Ini antara penyakit angin ahmar tadi tu. La yusibahu bala'u hatta yusbih. Ini baca doa. Mudah-mudahan Allah berikan kesembuhan. Bismillahirrahmanirrahim. Ini antara boleh dibaca untuk menghilangkan penyakit stroke. Wallahu alam, yang baik daripada Allah, lemah yang kurang daripada diri sendiri. Jazakumullahu khairan jazaa, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma zid rahmah wal maghfirah wal barakah wa sallallahu ala jimal yang faqina fi din wa li nabi ta'ala bi jannatin salatina wa min zuriyatina rabbana wa taqabbal du'a. Alhamdulillah rabbil alamin.